iVroom kali ini berpeluang menunggang uji 3 motosikal skuter Maxi 250cc antara yang terdapat di dalam pasaran tempatan, iaitu Yamaha S-Max 250, Morenas Elegant 250 ABS dan WMoto RT3. Jom tengok apakah ciri menarik yang ditawarkan pada ketiga-tiga model skuter ini. Di antara ketiga-tiga skuter ini, WMoto RT3 adalah paling terbaru yang dilancarkan ke dalam pasaran tempatan pada Mac 2021. Model ini dikuasakan dengan enjin 247cc, 4 lejang silinder tunggal, 4 injap dan DOHC, menjana 23 kuasa kuda dan 22.5 Nm torque. Ia juga dengan paparan meter LCD digital dan analog paling menarik. Selain maklumat perjalanan, cahayanya juga boleh ditukar dengan 6 pilihan warna mengikut kesesuaian. Skuter ini juga dengan grip frame buat pemiliknya menambah bekas simpanan di belakang tanpa perlu membeli monorack yang mampu menampung berat sehingga 5 kg. Lampu hadapan dengan lampu nyalan siang DRL LED dan belakang corak panah menyerlahkan keunikan dan kemudahan tambahan 2 pengecas USB tersedia. Ciri keselamatan dengan brek hadapan dan belakang, sistem brek anti kunci ABS Bosch serta tempat duduk anti gelincir juga tambah selesa buat penunggang dan pembonceng. Okey, sebelum ni saya sudah pandu uji motor ME, motor S-Max, tapi bila saya menguji motor WMoto ini, saya rasa satu kelainan, iaitu dari segi pergerakan dia lancar dan juga untuk mendapat top speed, memang saya rasa enjin dia memang smooth untuk dapat dia punya top speed lah. Selain pada itu, saya suka dengan dia punya tangki dia besar, iaitu sebanyak 17 liter. So lebih kurang liter kalau saya nak balik kampung daripada KL ke Kelantan, maknanya saya hanya pakai satu 17 liter saja sekali isi, lebih kurang dalam 35 liter. Ia dilancarkan pada 2016 adalah generasi ketiga untuk Modenas Elegant yang kini dikuasakan dengan enjin 250cc. Tampil dengan rekaan yang sporty antara kelebihan skuter ini yang kemudian menerima peningkatan ciri pada November 2020. Antara pembaharuan diberi ialah pada lampu hadapan projektor dan belakang LED serta lampu nyalaan siang DRL tambah bergaya. Ia juga dengan sistem brek ABS hadapan dan belakang dan pengecas USB tersedia untuk mengecas telefon pintar atau alat peranti lain. Rekaan pelana dengan ketinggian 755mm, ruang meletak dan unjuran kaki yang luas untuk perjalanan jauh lebih selesa. Untuk enjin, ia masih mengekalkan 249.1cc 4 lejang, silinder tunggal 2 injap, SOHC yang menjana 22.1 kuasa kuda dan 22.4 Nm torque. Okey, saya sudah menggunakan Morenas Elegant 250 ni sudah hampir 4 tahun. So, ciri utama yang saya suka pasal Morenas Elegant ini ialah dia punya tangki yang besar. And then saya gunakan untuk ulang-alik daripada Seremban KL, agak menjimatkan. And then features lain tu, saya rasa dia punya seat yang agak selesa untuk perjalanan yang sedar dan jauh. Kekurangan Modenas Elegant ni personally tak banyak lah. Cuma dari segi dia punya futuristik, sepatutnya Modenas dah keluarkan satu model yang menggunakan keyless, tapi sekarang masih lagi menggunakan kunci. So, saya rasa yang lain semua okey. Dilancarkan pada 2018, Yamaha X-Max menerima sambutan yang menggalakkan kerana bukan sahaja tampil rekaan sporty, malah dengan ciri prestasi. Ia dikuasakan dengan enjin 250cc Blue Core, 4 lejang silinder tunggal, 4 injap SOHC yang menawarkan 22.5 kuasa kuda dan 24.3 Nm torque.
Rekaannya diinspirasikan daripada model skuter T-Max 530 itu, hadir dengan lampu hadapan dan lampu nyalan siang DRL serta lampu belakang LED. Paparan meter gabungan analog dan digital dengan pelbagai maklumat berkaitan memudahkan untuk merancang perjalanan. Kelebihan pada X-Max selain pelindung angin boleh laras manual ialah daripada segi kapasiti muatan bawah tempat duduk yang luas, boleh memuatkan dua topi keledar penuh muka selain tunggangan yang responsif dan lancar pada sebarang kelajuan sehingga 140 km sejam. Selepas menunggang uji ketiga-tiga skuter Maxi ini, setiap satu menawarkan kelebihan masing-masing untuk pengguna. Ada ciri yang menawarkan kelebihan daripada segi sudut moden dan menarik namun kurang daripada segi kapasiti simpanan. Juga dengan ciri simpanan yang luas namun ciri yang lengkap pada harga yang lebih tinggi. Pilihlah mengikut bajet keperluan serta gaya tunggangan anda kerana setiap individu mempunyai citarasa yang berbeza-beza. Namun pastikan setiap perkhidmatan selepas jualan dan juga alat ganti mudah untuk didapati untuk pembelian setiap jenama yang dipilih. Kita jumpa lagi dalam sesi tunggang uji akan datang. Bye-bye.